Bumi Malaysia lahir di Langkawi. Langkawi ialah ayah kepada segala batu-batan yang berada di semenanjung Malaysia. Di sinilah tempat bermulanya pembentukan lapisan demi lapisan batuan. Langkawi sebetulnya ialah tempat yang istimewa untuk ahli sains yang berminat tentang alam tabii, yang berminat tentang batu-batan dan juga berminat tentang tumbuh-tumbuhan. Bagi ahli geologi, Langkawi ibarat syurga bagi mereka. Jadi bila mereka melihat batu-batan dekat Langkawi, mereka merasa bahawa mereka berada pada satu tempat luar biasa. Segala pelajaran yang didapati di dalam kelas terserlah di Kepulauan Langkawi. Okey, kita sekarang ni berada di sebuah pulau kecil yang namanya ialah Pulau Tepo. Satu daripada 90, lebih daripada 90 pulau yang membentuk Kepulauan Langkawi. Sebuah pulau yang sangat istimewa kepada ahli sains, khususnya kepada ahli geologi. Sebab di pulau ini kita menjumpai satu ketul batuan ini yang usianya lebih daripada 1,000 juta tahun. 1 bilion tahun. Sedangkan batu yang ada di sini, kita telah kaji dan mengetahui umurnya hanya 300 juta tahun. Jadi batu yang 1 bilion juta tahun ini 3 kali lebih tua daripada batuan. Memang satu yang luar biasa. Kita tak dapat nak bayangkan macam mana batu ni, dari mana batu ni datang. Batu jatuh ini dijumpai di Langkawi oleh pengkaji terdahulu sekitar awal tahun 1970. Kajian-kajian terakhir mendapati bahawa dropstone ini atau batu jatuh ini mempunyai rakan dia, dan rakan dia ialah fosil brachiopod, sejenis kerang kuno. Dan fosil ini hanya didapati di lautan sejuk. Jadi pengkaji terakhir, saya boleh sebut namanya Profesor Syafiq Ileman, mendapati bahawa di mana ada batu jatuh, di situ ada fosil ini. Dan beliau dapat memberikan bukti bahawa batu jatuh ini berlaku di kawasan sejuk. Pada masa itu barulah idea iceberg, ice muncul dalam kalangan ahli geologi. Dan barulah kita dapat jawapan, oh batu ini sebenarnya dibawa oleh ais dan datangnya daripada kutub selatan. Jadi selepas mempunyai teori tentang iceberg, barulah kita dapat merungkai isu ini. Dan kajian yang mendalam mengenai batu jatuh ini menarik. Dia bukan saja mempunyai pelbagai jenis, kita telah kenal lebih daripada 10 jenis yang kita sebut batuan-batuan eksotik. Artinya, batuan ini bukan datangnya daripada kawasan Langkawi atau batu-batu yang lebih tua yang terdapat di Langkawi. Batu-batu ini datang daripada benua lain, daripada kawasan yang sangat luas, ribuan kilometer. Sebenarnya di Langkawi, kita boleh jumpa batu jatuh di satu zon batuan pada usia antara 280 hingga 300 juta tahun. Dia boleh dijumpai daripada selatan Pulau Langkawi sampai ke utara Pulau Langkawi pada zon batuan ini. Kita jumpa dropstone hanya di Langkawi, tidak di tempat-tempat lain di semenanjung Malaysia. Ini adalah wonders kepada ahli geologi, dan kita harap satu keistimewaan kepada Kepulauan Langkawi ini juga. Ya, kebanggaan kerana ini adalah warisan yang rare.